Parti Pribumi Bersatu Malaysia sedia menghormati sebarang keputusan yang dibuat UMNO termasuk penolakan kerjasama dengan parti itu untuk menghadapi pilihan umum ke-15 nanti. Naib Presidennya Datuk Muhammad Rafiq Naiza Muhyiddin berkata tiada sebab untuknya atau mana-mana pihak menidakkan hak parti yang berbeza khasnya dalam menentukan hala tuju masing-masing. Kita menghormati hak masing-masing, hak parti masing-masing untuk menentukan hala tuju parti masing-masing, dan dalam masa yang sama Perikatan Nasional Melaka kita sudah pun memulakan memperkukuhkan hubungan antara komponen parti iaitu daripada Bersatu dan PAS, dan kita telah pun merencanakan pelbagai program untuk membantu rakyat. Sebagai mana saya sebut tadi pun ada rencana-rencana yang telah kita susun untuk terus membantu rakyat negeri Melaka turun ke bawah, dan juga kita fokus kepada bantuan bagi meringankan beban rakyat Melaka dalam berhadapan dengan COVID-19. Mengulas lanjut mengenai ketidakstabilan hubungan di antara Bersatu dan UMNO, beliau berkata pemimpin semua parti di Semenanjung perlu mencontohi langkah perpaduan yang ditonjolkan oleh Gabungan Rakyat Sabah atau GRS. Jelasnya, meskipun angin politik di Semenanjung ketika ini sedang hangat dengan isu pergeseran pendapat beberapa parti, GRS tegar menandatangani MOU di antara semua komponen parti kerajaan negeri untuk terus mempertahankan mandat rakyat. Ucapannya, beliau yakin Perikatan Nasional dan Barisan Nasional boleh menang besar pada PRU15 dalam menghadapi Pakatan Harapan sekiranya aturan agihan kerusi dibuat dengan baik.